Assalamualaikum. Hai, jom belajar maths dengan Teacher Jess. Okay, video ini Teacher Jess akan tunjukkan cara menjawab soalan nombor 11. Okay, so the diagram is a Venn diagram which show this element of set R, set S and set T. Okay, it is given that the universal set is R union R union T. So the number of S prime is equal to numbers of element S intersect T. So can you find the value of F? Okay, first sekali apa yang teacher faham? Okay, you all kena puan tengok dekat sini tau. Okay, ini. Ini dia bagi maklumat ni yang penting ni. Okay, apa maksud N kat sini? Bilang. Bilangan. Okay, dia bagi tahu bilangan S prime ni sama dengan bilangan S prime S intersect T. And then satu lagi maklumat dia bagi, universal set ni adalah all the element inside the R, inside the S, inside the T. Maksudnya ini tak ada box eh. So bila tak ada box, maksudnya tak ada element yang dekat outside lah. Okay, jom kita start. Okay, kita nak cari S prime dulu. Okay, first sebelum cari S prime, kita cari dulu S. Okay, mana S? Okay, S yang kuning ni. Okay, S yang kuning ni. So bila S yang kuning tapi dia nak S prime, okay, S prime bermaksud selain, okay, jom tak nampak sangat, okay, kita S prime bermaksud selain daripada S lah. So kalau selain daripada S, maksudnya kita ambil semua selain daripada kuning tu. Jadi kita ada 3, 8 dengan 5. Betul tak? Ini 5 kan? Okay, ha, so kita pun dapatlah kita punya N S prime adalah 3 tambah 8 tambah 5. Jadi number 16. Okay, next kita tengok pula S intersect T. Okay, mana S intersect T? Okay, tu S yang warna kuning. Okay, T yang warna hijau. So tempat persilangan dia yang ini, di tengah-tengah ni. So kalau kita tengok tengah-tengah ni ada apa? Oh, dia ada X tolak 3 dengan 9. Jadi maksudnya kalau teacher cari N S intersect T adalah bersamaan dengan 9 tambah X tolak 3. Ok, sekarang dia bagi tahu equation ni sama. Jadi kita ambil je lah. Ok, so bila dia bagi tahu sama, 16 sama dengan 9 tambah X tolak 3. So, kita boleh ambil direct macam tu je lah. Ok, sebab dia bagi tahu sama kan. Dan ini dah ada, jadi linear equation lah ni. Ada variable X satu sahaja. So kita buka bracket, jadi 9 tolak 3 tambah X. So 16, 6 tambah X. 16 tolak 6 sama dengan X. Jadi 10 sama dengan X. So boleh? So dapatlah nilai X kita 10. Okay? So teacher rasa soalan ni direct, okay, tak nampak susah sangat. Okay, cumanya you kena ada idea bila dia bagi tahu sesuatu tentang equation kat sini, you mesti kena guna. Bila kita guna, insyaAllah kita akan nampak lah apa variable yang kita nak cari tu nanti. Okay, boleh? Okay, so I'm done show you question number 11. And we finish for all the paper 2 for revision final sem 1. So, teacher mengharapkan untuk kesemua 11 video yang teacher bagi ni, okay, dapat membantu pelajar semua untuk lebih memahami, okay, bagaimana cara nak menjawab soalan yang ditanya. Okay, so teacher mengharapkan sangat-sangat, okay, you all lepas ni, okay, bila dapat soalan seperti yang soalan dalam revision ni, okay, boleh skor dan ada idea untuk menjawab, insyaAllah. Okay, so good luck semua untuk you punya final exam sem 1, and I hope you always be the best for maths. Okay, so bye. Thank you for watching my video and don't forget to subscribe. Okay, bye.